Sarah Azri. Apa yang perempuan tu? Dia terima lamaran saya. You ingat dia suka ke? Mara dia kahwin dengan pesan cukur tu? Tapi Sarah takutlah, Uncle. Sarah takut nanti Sarah benar-benar jatuh cinta dengan Haris. Apa-apa pun jadi, saya takkan lepaskan Alok. Alok dah buat jelas besar dalam hidup Alok. Kalau I tak dapat you, mana-mana perempuan pun takkan dapat you, faham? Mr. Boss, Miss Talker, Jumaat hingga Ahad, 6.58 petang, hanya di Dahlia TV.